Oleh kerana ini adalah acara dalam bahasa Melayu jadi saya mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi Taala wabarakatuh. Uh, pertama sekali saya ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada semua yang hadir uh, untuk sesi kali ini uh, dan saya gembira melihat ada juga teman-teman uh, lama saya dah buang misalnya dan uh, yang lain-lain dan terima kasih juga kepada yang telah mengorbankan masa ya eh. uh, saya dapat feedback daripada Saidah mengatakan dia terpaksa sembayang di dalam kereta untuk menghadiri uh, sesi kali ini mudah-mudahan uh, dengan pengorbanan tersebut uh, kita akan sama-sama dapat ganjaran eh, kebaikan uh, faedah daripada apa yang akan saya kongsi bersama nanti insyaAllah. Okay, sebelum saya mulakan sesi perkongsian ini, saya hanya nak perkenalkan tentang bangunan ini. ada tak yang baru pertama kali datang ke bangunan Arkib Negara ni Pertama kali. Okay, tiga orang. Okay, empat. Okay. Tersat. Okay. <laughs> okay, sebenarnya bangunan Arkib ini telah diubah sesuai lebih kurang Setahun setengah yang lalu dan telah selesai diubah suai dalam kalau tak silap bulan Jun yang lepas. Jadi bangunan yang kita lihat sekarang ni lah merupakan bangunan yang baru setelah diubah suai. Eh? Okey, seba uh, berkongsi sedikit tentang sejarah Arkib Negara ni. Arkib Negara telah dibentuk pada tahun 1968 dan telah menjalani beberapa perubahan dari segi pentadbiran eh pada tahun 1993 telah ditubuhkan sebagai satu entiti bersama-sama dengan Jabatan Sejarah Lisan ataupun Oral History Department dan juga Lembaga Warisan Negara ataupun NHB National Heritage Board dan kali terakhir uh, pertukaran uh, pentadbiran tu berlaku pada tahun 2013 di mana Arkib Negara telah dijadikan sebuah institusi di bawah lembaga Perpustakaan negara ataupun NLB. Okay, jadi maknanya kita baru lebih kurang enam tahun di, di bawah pentadbiran NLB. Okey, berbalik kepada sesi perkongsian pada hari ini. Tujuan utama dan yang pertama sekali ialah untuk berkongsi dengan para hadirin sekalian tentang apa yang telah kita kumpulkan uh, dari segi bahan-bahan uh, pandang dengar eh, ataupun audiovisual material dalam bahasa Melayu yang meliputi khususnya masyarakat Melayu dan masyarakat Singapura secara amnya. Bahan-bahan uh, yang telah saya pilih untuk dikongsi pada malam ini merupakan bahan-bahan yang saya pilih yang mudah-mudahan akan mewakili berbagai aspek uh, ilmu misalnya dari segi sejarah dari segi politik dari segi sosial budaya dari segi language ataupun bahasa uh, rekod yang paling awal yang telah saya pilih untuk dikongsi ialah yang diterbitkan pada tahun 1903 Iaitu sebuah rakaman nyanyian eh, yang dibuat di Singapura dan yang paling recent yang paling uh, mungkin tahun 2006 kalau tak silap. Jadi pilihan-pilihan uh, uh, koleksi tersebut mudah-mudahan dapat menggambarkan bagaimana uh, masyarakat Melayu khususnya eh, telah berkembang sejak daripada awal uh, tahun 1903 sampai ke hari ini dan apa yang telah berlaku uh, dalam arena perubahan-perubahan yang akan saya kongsi nanti. Um, selain daripada berkongsi tentang apa yang kita telah kumpulkan selama ini, kami juga berharap uh, dari para hadirin sekalian eh kalau dapat uh, berkongsi pula dengan uh, pihak kami tentang apa lagi bahan-bahan yang perlu kami kumpulkan. Mungkin ada di antara para hadirin yang mempunyai koleksi-koleksi koleksi koleksi yang berharga yang boleh di kalau saya boleh cakap donate lah eh pada, <laughs> arkib negara supaya dia lebih mengkayakan lagi memperkayakan lagi koleksi-koleksi koleksi yang kita ada Okay cuma saya nak uh, tekankan di sini apa yang akan saya kongsi inilah berkisar kepada bahan-bahan pandang dengar audio visual. Okey, saya tak akan sentuh tentang uh, koleksi peta misalnya atau koleksi buku-buku. Uh, cuma saya akan fokus kepada koleksi bahan-bahan pandang dengar audio visual. Ini adalah uh, pecahan tentang format-format yang kita telah kumpulkan. Sebahagian besarnya adalah merupakan uh, video. Lebih kurang 63%, 64% Selainnya uh, bunyi ataupun audio lebih kurang 35 36% dan hanya sedikit saja uh, koleksi yang bercorak filem itu kurang daripada 3%. Dan dari segi uh, koleksi a uh, padang dengar itu sendiri sebahagian besarnya adalah apa yang kita panggil arkip TV ataupun radio ataupun broadcast archive. Ia uh, merupakan program-program yang telah di, dikeluarkan sama ada melalui TV ataupun radio. Secara, secara amnya dipanggil uh, broadcast archive. Lebih kurang 16% merupakan uh, koleksi pandan dengar yang dikeluarkan oleh pihak pemerintah. Um, sound archive ataupun arkib bunyi lebih kurang dalam 3% dan yang lain-lain tu uh, mungkin dalam 1%. Okey, jadi koleksi yang kita ada sekarang kebanyakannya adalah bersifat uh, sound apa berkas arkais yang dikeluarkan melalui TV ataupun radio. Okey, dari segi uh, pecahan bahasa pula ya, eh, lebih separuh daripada koleksi ini adalah dalam bahasa Inggeris, diikuti oleh bahasa Mandarin dan bahasa, koleksi dalam bahasa Melayu lebih kurang 9% atau 10% saja dan yang lain-lain uh, Tamil dialect ya uh, 7% 4% lebih kurang. Ya. Yeah. Okey, sebagaimana yang telah saya katakan tadi, sebahagian besar daripada koleksi uh, yang dalam bahasa Melayu merupakan koleksi uh, yang dikeluarkan melalui TV dan ataupun radio. Dan dia merangkumi berbagai topik yang telah saya sebutkan dia merangkumi topik-topik uh, seperti sosioekonomi, politik, kemasyarakatan, budaya, bahasa, pembelajaran dan lain-lain. Dan apa yang akan saya kongsi nantilah sebagai yang telah saya katakan tadi, uh, saya akan tunjukkan uh, yang khas mengenai masyarakat Malaysia Singapura secara khusus dan secara am. Uh, mengenai Singapura secara keseluruhan. Sebelum saya teruskan ada soalan-soalan yang nak dikemukakan setakat ni. Saya akan mulakan dengan koleksi yang menyentuh tentang sejarah Singapura. Kalau bercakap mengenai sejarah Singapura saya rasa uh, calon yang yang pertama datang ke minda saya ialah mengenai Munshi Abdullah. Saya rasa Puan Saida tentu arif sangat dengan Munshi Abdullah ni. Uh, beliau merupakan digelar sebagai pengasas uh, sastra moden Melayu. Okay, dia uh, banyak me mengeluarkan tulisan-tulisan uh, uh, yang menggambarkan keadaan masyarakat Melayu ketika zaman beliau. Cuma uniknya tu, beliau bukan hanya menggambarkan apa yang berlaku. Di sekitar beliau, tetapi beliau juga boleh dianggap sebagai orang yang banyak mengkritik ataupun memberi komen-komen tentang keadaan masyarakat Melayu ketika itu. Jadi, dan kita juga tahu uh, beliau bekerja rapat dengan Raffles uh, masa itu dan di, telah banyak uh, menghasilkan karya-karya lah semasa hidup beliau. Eh. Rakaman ini saya ambil daripada Uh, satu siri yang dikeluarkan oleh TV12 yang berjudul Warisan warga Melayu Munshi Abdullah yang diterbitkan pada tahun 1999. Okay, uh, signifikannya signifikansnya uh, program ni ialah dia menggambarkan uh, dapat menolong kita untuk menggambarkan tentang keadaan masyarakat Melayu ketika itu melalui hasil-hasil tulisan uh, Munshi Abdullah. Okey, jadi saya pilih ini sebagai satu contoh. Uh, koleksi uh, yang kita ada eh? dan seterusnya uh, ok, uh, sebagaimana kita telah tahu, di Singapura ni banyak uh, masyarakat pendatang uh, daripada rantau di sekitar kita sama ada daripada Indonesia Malaysia dan juga daripada daerah-daerah yang lebih jauh daripada China, daripada India daripada Arab semua jadi uh, masyarakat yang saya panggil masyarakat pendatang ni telah menambahkan lagi corak masyarakat Melayu lah, eh secara keseluruhan. Dan untuk kali ini saya memilih satu rancangan yang dipetik daripada wajah-wajah pendatang Anak Bawian uh, yang diterbitkan pada tahun 1999 Terbitan Communication 2000 uh, di mana ini menggambarkan Uh, tentang kedatangan uh, masyarakat Bawian Bagaimana mulanya masyarakat Bawian berhijrah ke Singapura Dan akhirnya tinggal di sini Dan menjadi satu masyarakat yang berjaya di, di, di Singapura Kita tahu kan banyak orang Bawian yang telah menjadi uh, Politikus, orang politik, orang bisnes yang telah berjaya okay. Ada tak orang Bawian di sini? Ada tak? Ataupun ada tak yang pernah pergi ke Pulau Bauyan? Okay, saya dah pergi ke sana selama saya rasa sudah sebanyak dua kali kalau silap. Uh, bagi mereka yang mungkin berminat untuk mengetahui tentang uh, usul asal-usul orang Bawian eh sebelum mereka datang ke Singapura, boleh uh, melihat uh, menonton uh, rakaman penuh lah, eh tentang bagaimana keadaan di Pulau Bauyan tu Apakah faktor-faktor yang menyebabkan mereka rela eh, berkorban sampai berkorban nyawa eh, untuk datang ke Singapura untuk mencari rezeki dan bagaimana mereka telah dapat menyumbang kembali kepada pembangunan ekonomi Pulau Bawian itu sendiri. So, kalau siapa yang berminat bolehlah tengok uh, rekaman ini di, di, di dalam koleksi kita. Okey, seterusnya uh, saya akan kongsi tentang satu lagi uh, kumpulan orang-orang yang telah tak secara langsung telah mencorak juga uh, pembentukan kebudayaan Melayu. Saya maksudkan ialah tentang kumpulan babah dan nyonya atau peranakan. Dalam uh, program ni yang dipetik daripada warisan babah Melaka yang diterbitkan oleh Screenbox Private Limited, ia menggambarkan tentang pertalian rapat di antara orang-orang baba dan nyonya yang walaupun tinggal di Melaka tetapi mereka masih lagi mempunyai pertalian yang erat dengan orang-orang perantakan di Singapura. Dan bagaimana kebudayaan-kebudayaan uh, yang yang uh, yang mereka anoti ada uh, menyumbang kepada uh, pembentukan kebudayaan Melayu secara amlah ya eh, walaupun mungkin tak secara direct tapi mungkin dia telah mencurahkan sedikit sebanyak uh, kebudayaan Melayu di Singapura juga. Eh? Jadi uh, kalau ada yang berminat untuk mendalami lagi eh, tentang kebudayaan uh, peranakan ini, bolehlah uh, melihat uh, program ini nanti. Okey. seterusnya, okey. kita bercakap pasal masyarakat kita sendiri. Okey, dan untuk men mendapatkan uh, Informasi tentang masyarakat Melayu ni saya rasa uh, program yang paling sesuai ialah melihat kepada program mengenai Kampung Gelam. I think semua tahu bahawa Kampung Gelam merupakan tempat di mana masyarakat Melayu berkumpul, menjalankan kegiatan ekonomi. Uh, kalau kita tengok sejarah, uh, dulu kalau kita nak pergi ke Mekah misalnya, pusatnya ialah Kampung Glam. Pusat perniagaan orang Melayu dan orang Arab semua berlaku di Kampung Glam. Okey. Jadi program ini yang di petik daripada jejak warisan uh, 2006 diterbitkan oleh Take 5 Production menggambarkan tentang keadaan Kampung Gelam itu sendiri. Ini program yang diambil daripada sejarah Singapura tahun diterbitkan pada 2006, terbitan Discovery Network Asia. Uh, dia menggambarkan tentang bagaimana uh, Singapura mendapat pemerintahan sendiri pada 1959 dan seterusnya uh, bersatu dengan Malaysia pada 1963 dan kemudian keluar daripada Malaysia pada tahun 1965 dan mendapat kemerdekaan pada tahun yang sama dan bagaimana sejak daripada saat itu waktu itu Singapura telah berkembang menjadi begitu maju sekali. Kami ada mempunyai uh, satu koleksi mengenai sejarah Singapura ataupun keadaan Singapura pada tahun 1960-an yang diterbitkan sebagai satu siri yang ber, yang diberi nama Berita Singapura. Okey. Siri ini uh, Diterbitkan dalam beberapa uh, bahasa. Ada dalam bahasa Inggeris, bahasa Mandarin, Dalek, uh, Melayu dan juga Tamil. Uh, siri ini diterbitkan oleh Kementerian Kebudayaan yang memberikan pand pandangan tentang uh, masyarakat uh, Singapura. Tak semestinya Melayu lah. Masyarakat Singapura secara keseluruhan dalam berbagai aspek. Dari segi ekonomi, dari segi uh, perhubungan dan bangsa uh, corak kehidupan Singapura pada tahun tersebut. Okay, maaf ya di dalam bahasa Inggeris pasal inilah yang telah kita uh, rangkumkan eh, tentang petikan-petikan uh, daripada siri berita Singapura ni dan kata orang tu <gul> mungkin tak ada yang sesuai dalam bahasa Melayu eh, jadi kita gunakan dalam bahasa Inggeris. Okay, uh, setakat ni mungkin ada yang bertanya uh, kenapa broadcast archive yang saya uh, tunjulkan uh, apa yang terjadi kepada uh, private uh, video uh, private uh, collection uh, jawapannya senang dalam bahasa Melayu yang ada yang terdapat hingga saat ini ialah broadcast archive kita tak ada misalnya home videos yang dibuat dalam bahasa Melayu Uh, kita tak ada apa yang ada cuma mungkin lagu-lagu yang dirakamkan dalam bahasa Melayu. Uh, itu itu kita itu, uh, itu itu banyaklah itu uh, nanti saya kongsi lagu yang di, uh, dirakamkan pada tahun 1903. Dan lagu-lagu 60-an, 70-an, 80-an. 70 uh, itu uh, dalam bahasa Melayu banyak. Tapi uh, selainnya, broadcast archive. Yang diterbitkan di TV ataupun radio. Itu jawapannya lah. Okey, sekarang kita dah selesai tentang sejarah. Kita akan berpindah kepada... Okey, cakap tentang lagu, muzik. Kita telah dapat mengumpulkan beberapa rakaman. Uh, dan sebagiannya ialah rakaman yang telah dibuat pada tahun-tahun yang lampau. Okey, Uh, selepas ini saya akan dengarkan lagu yang agak okey ini lagu yang dirakamkan pada 1939 uniknya uh, lagu ini ialah dia mengenai uh, sat, sat, apa tu sejenis makanan ringan yang popular hingga sekarang ini okey maknanya eh makanan ringan yang akan kita dengar sama-sama nanti telah diperkenalkan sejak 1939 Okey, sekarang kita dah tahu goreng pisang tu sebenarnya bukan makanan yang baru. Orang dulu pun tahun 1939 dah mula makan goreng pisang. Okey. Satu lagi uh, signifikan uh, dua rakaman yang telah saya kongsi ini menunjukkan bahawa industri muzik telah begitu aktif eh, di Singapura sejak daripada waktu itu. Bukan 60-an, bukan 50-an tapi awal uh, tahun 1903 telah begitu rancak sekali. Okey, kalau kita cakap pasal muzik, saya rasa kita tak boleh ketepikan Pak Zubir Said. Okey, saya rasa semua tahu siapa tu Pak Zubir Said. Dia merupakan uh, orang yang mengubah uh, lagu Majulah Singapura. Um, program ini uh, menceritakan tentang bagaimana uh, Pak Zubir mengolah Uh, lagu ni uh, telah menjalani proses pembaikan, suntikan, editing apa semua sebelum menjadi lagu kebangsaan kita di Singapura. Okey, kita beralih kepada perkembangan perfilman di Singapura, perfilman Melayu. Khususnya eh. uh, kita sudah terlalu uh, kenal eh, dengan Show Brothers dan juga KT Chris Tapi uh, menurut apa yang telah saya ikuti eh dalam melalui program jalan buluh perindu ni yang diterbitkan oleh YKN Network sebenarnya masa tu mula-mula nak bertapak tu uh, Shaw Brothers yang Chris banyak perselisihan faham, banyak persaingan di antara duanya dan okey sekarang kita beralih kepada arena politik uh, macam stand gitu taklah saya tak ini bukan political apa. Uh, ini sengaja nak berkongsi bahawa perlibatan masyarakat Melayu di arena politik di Singapura telah bermula pada uh, jangka masa yang agak panjang. Kita semua tahu bahawa yang di-Pertuan yang pertama eh, uh, Encik Wisak ustaz uh, yang di, di-Pertuan Negara uh, sebelum kita Uh, bercantum dengan Malaysia dan selepas kita keluar dari Malaysia, uh, beliau telah dilantik sebagai presiden pertama di Singapura. Uh, apa yang nak saya sampaikan ialah penglibatan masyarakat kita dalam arena politik uh, di peringkat yang tertinggi ya, eh, telah berlaku sejak pada zaman dulu lagi lah. Sampai sekarang pun, alhamdulillah kita ada presiden. Uh, kita ada beberapa menteri uh, ahli parlimen dan kita akan lihat eh bagaimana uh, Yusuf Isa sebagai pertuan negara dan juga presiden uh, menjadi tetamu kehormat pada dua perbarisan uh, hari kebangsaan eh satu pada 1963 dan lagi satu 1966 keluar daripada Malaysia tetapi saya rasa kita tak perlu tunjukkan itulah kita boleh skip pasal masa pun agak dah terlewat ok sekarang saya akan pergi ke uh, subjek mengenai bahasa uh, sosial budaya dan juga pembelajaran saya rasa ini uh, kalau ada cikgu-cikgu di sini pensarah ke apa mungkin merupakan uh, subjek yang yang paling dekat dengan hati lah eh uh, Rancangan ini yang dipanggil uh, Semarak Budaya yang di, uh, diterbitkan oleh Oak Tree Film yang terbitkan pada 1998 uh, merakamkan tentang detik-detik pembangunan sekolah-sekolah Melayu pada zaman itu dan bagaimana uh, dia telah menjadi satu titik tolak untuk mengembangkan lagi pembelajaran anak-anak Melayu eh, di, di Singapura uh, dengan program-program yang menyokong pembangunan pelajaran anak-anak Melayu di Singapura seterusnya lah eh. Jadi uh, kita uh, mungkin siapa yang jadi pensyarah familiar dengan cikgu ni. Jadi uh, kita dapat lihat bagaimana eh, dari segi approach yang terlalu simple untuk basic aja sampaikan a uh, dengan sokongan-sokongan daripada program-program yang dikenalkan, uh, alhamdulillah perjalanan anak kita telah menjadi lebih maju lagi sekarang eh. Topik seterusnya uh, ialah mengenai perintis perintis Melayu di Singapura. Uh, saya telah memilih dua personaliti, dua orang personaliti iaitu Cikgu Mama Arif Ahmad dan juga uh, Yusuf Isa. Uh, kedua-duanya di Uh, ditunjulkan di dalam program yang dipanggil Princess Kita yang di uh, oleh Grid Media. Um, saya rasa oleh kerana masalah masa saya tak tunjukkan klip dia. Cuma saya nak kongsi bahawa program ini uh, menunjukkan bagaimana personality-personality uh, yang tersebut telah memainkan peranan sebagai petunjuk aras eh. Untuk masyarakat yang lebih muda untuk ikut maju bersama uh, dalam pembangunan Singapura secara keseluruhan lah. Eh. Uh, Cikgu Mamat Arif misalnya dari segi penulisan, dari segi sastra, uh, tentunya juga sebagai dari segi politik, dari segi uh, apa tu newspaper punya tu kan. Jadi uh, program ini uh, mudah-mudahan menjadi petunjuk jalan eh, dan inspirasi kepada generasi muda untuk sama-sama uh, mengikut uh, jejak langkah beliau yang telah berjaya sebelum tu eh. Okey, uh, ini merupakan uh, rakaman yang terakhir. Kalau saya hanya tonjolkan kejayaan-kejayaan lelaki saya rasa kurang adil. Lah, eh. Mungkin ada wanita yang hadir di sini. Rakaman ini yang diberi nama wanita hari ini uh, yang diterbitkan pada 2000 tahun 2000 terbitan effect production menggambarkan tentang kejayaan masyarakat uh, wanita Melayu di Singapura yang begitu aktif begitu berjaya dalam berbagai bidang okay, um, da dalam bidang sukan perniagaan dan lain-lain eh. ya okay, ini merupakan uh, recording yang terakhir yang saya ingin kongsi dengan para din sekalian uh, saya ingin um, merangkumkan apa yang telah saya kongsikan hanya dari satu sumber iaitu daripada broadcast archive. Program-program yang diterbitkan melalui TV dan radio kita akan dapat mencedok ilmu yang agak dalam mengenai berbagai aspek tentang kehidupan orang-orang Melayu khasnya eh, di Singapura. Dari segi sejarahnya, dari segi perlibatan politiknya, dari segi pencapaian pelajarannya, dari segi sumbangan baik lelaki ataupun perempuan. Okey, ini baru daripada satu sumber yang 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 saya sebutkan tadi eh. Dan kita di Arkib Negara mempunyai banyak lagi koleksi-koleksi yang berbagai. Uh, uh, koleksi peta misalnya, koleksi uh, oral history uh, sejarah lisan. Um, koleksi buku-buku Uh, dan banyak lagi lah. So, harapan kami ialah dengan berkongsi contoh-contoh uh, rekod yang kita ada akan dapat merangsangkan minat eh, para hadirin sekalian dan mungkin boleh share kepada teman-teman yang lain untuk lebih suka datang kepada Arkib Negara menggunakan rekod-rekod uh, yang kita ada untuk tujuan penyelidikan, tujuan menambah pengetahuan dan mungkin sebagai hobi misalnya. Uh, itulah uh, harapan kami dan mudah-mudahan uh, dengan perkongsian yang singkat ini akan dapat uh, katorang itu merangsang lagi minat. Uh, terutamanya rekod-rekod uh, yang diterbitkan dalam bahasa Melayu. Okay. Saya rasa itu adalah tujuan utama kita adakan sesi ini, Archive Unlocked yang ditujukan khas kepada orang-orang yang boleh berbahasa Melayu, yang boleh baca dalam bahasa Melayu, boleh mendengar dan rekod Melayu. Uh, kalau dalam bahasa-bahasa lain, Inggeris memang banyak, dah, dah, terlalu banyak digunakan tapi mungkin kita perlu kerja keras sikit lah untuk menggalakkan lebih banyak penggunaan koleksi-koleksi dalam bahasa Melayu. Itulah harapan kami. Jadi uh, sebelum saya Akhiri uh, sesi ni saya nak buka kepada Parhadin Seklan kalau ada apa-apa nak bertanya